Cantik Detektif, saya Huda Ali. Kali ini saya bukan cantik detektif, tapi saya cantik terapis. Untuk siapa? Untuk gajah! Tada! Kenapa ketawa? Gajah pun nak cantik apa? Betul tak? Jom, kita berus Sawadee-krap! Selamat datang ke Thailand! 10 tahun lalu, saya mula kembara saya. Satu dunia saya nak terokai untuk membongkar rahsia kecantikan wanita-wanita di luar sana. Pelbagai rawatan saya cuba. Bermacam-macam dah saya rasa demi siasatan saya. Ada yang saya suka, ada yang saya suka sangat. Saya bagi cantik dating 3, 4, 5/5. Namun, ada banyak lagi yang belum saya lihat dan cuba. Maka saya teruskan jelajah saya. Saya Huda Ali, cantik detektif. Saya kini berada di Chiang Mai, Thailand. Saya pernah datang ke sini 10 tahun dulu waktu siri pertama. Kenapa saya patah balik di Chiang Mai ni? Kerana saya pasti banyak lagi rahsia kecantikan wanita-wanita di Thailand ni yang belum saya ketahui. Jadi mari ikuti saya untuk congkel rahsia-rahsia kecantikan wanita-wanita di sini. Chiang Mai ataupun bandar baru dalam bahasa Thai ialah bandar terbesar di utara Thailand. Ia merupakan sebuah pusat yang bersejarah dan terkenal juga dengan pelbagai suku kaum pegunungan. Ramai wanita di utara Thailand ni mengekalkan ciri-ciri nenek moyang mereka bukan sahaja dengan adat dan budaya mereka tetapi dengan rupa dan rahsia kecantikan mereka juga. Suai Mama! What's so beautiful your costume and your flower. Pretty, beautiful flower, face nice. Bila saya lihat bunga-bunga cantik mereka ni, saya teringat kembali di siri pertama cantik detektif sewaktu saya di Thailand. Saya disepak. Waktu tu saya disepak untuk naikkan pipi saya. Dan kali ni saya dengar-dengar saya akan menjalani satu rawatan untuk naikkan pipi juga. Tapi saya tak sanggup kena sepak lagi. Tak nak naikkan pipi nak. No. Hari ini saya ke Nisha Klinik dan saya diberitahu di sini ada satu rawatan baru yang dinamakan Alt Therapy dan rawatan ni dapat memberikan kesan menegangkan kulit kita ala-ala facelift. Can you explain to me the whole process of this Alt Therapy? When the patient come in to consultation first, what area that you want to treat? A low face, I want to lift the eyebrow, or on the neck. After that, we go upstairs for the treatment room. Start with clean your skin, put the numbing cream on for 1 hour. Numbing cream? Jadi saya pun tanyalah Dr. Nisha, kenapa kita perlukan krim untuk kebaskan kulit? Sebab kan gunakan ultrasound. You can feel something inside your skin. Okay. For beauty. For beauty. Memandangkan ini adalah kali pertama saya membuat rawatan ni, jadi beliau syorkan yang saya sapu ajalah. Saya ni tengah mengembara, jadi bukannya ada masa sangat. Nak tunggu 1 jam untuk kebaskan kulit tu pada saya macam lama sangat. Jadi saya pun dengan confidentnya katakan dengan Dr. Nisha, saya rasa boleh kurangkanlah. Tak payah tunggu 1 jam, kita 30 minit ajalah kita kebaskan kulit. 30 minit je saya kata. Bila Dr. Nisha mula letakkan alat probe ultrasound di pipi kanan saya tu, satu kali dia picit. Saya sebenarnya terkejut. Sebab dalam kepala saya ni kan katakan yang rawatan ni non-invasif. Jadi memang tak sakit lah. Tak ada rasa apa-apa kan. Ultrasound biasalah. Tapi perasaan dia tu macam pipi saya ni ialah sehelai kain
yang jalan bawah mesin jahit. Aduh, kalau macam ginilah sakit dia, saya lebih rela pipi saya ni tembam ke, jatuh ke, berderai ke, londe ke, tak kisahlah. Sakit ni sakit. Okay, the finish the halfway. You can look at the mirror for the result. It is only 20%. You can do your eyebrow. Oh, yeah, it's lifted up. Yes, and This side. Memang betul-betul lah nampak perbezaannya. Lagi-lagi bahagian kening ni nampak macam ternaik sikit. Wow. Dalam hati saya macam worth the pain. Walaupun sakit tapi nampak perbezaan dia macam berbaloi sikit lah. Nak cantiknya pasal sakit pun sakit lah. Okay, continue. Nanti let's go to another side. Ya, niat di hati nak berhenti je tapi takkanlah sebelah pipi je naik kan, sebelah lagi tak naik, jadi tahan aje lah. Secara keseluruhannya, saya rasa art therapy ni hanya untuk orang-orang tertentu. Dia tak sesuai untuk mereka yang tak boleh tahan sakit. Tapi itu saya rasa silap saya jugalah sebab saya minta krim kebas tu untuk dikurangkan dari 1 jam hingga 30 minit. Menyesal pula kan saya step hero. Jadi untuk rawatan art therapy ni, saya bagi cantik rating 3/5. Memandangkan dia sakit sedikit, boleh tak saya potong setengah markah? Dia macam just pass. 2.5/5. 2.5/5. Tengok, fikir pun, berbual pun dah tak betul sebab dah kena tarik semuanya. Macam itulah rating saya. Tarian tradisional Thai adalah sebuah seni yang telah wujud sejak berabad lamanya. Ia menggabungkan kostum yang elegan, pergerakan badan yang lembut dan masih dipersembahkan hingga ke hari ini. Namun, ada juga orang Thai yang menemui cara inovatif untuk terus mengekalkan seni ini dengan menggabungkan tarian tradisional Thai bersama yoga. Saya bertemu dengan Nit, seorang pelatih di Sattva Yoga untuk lebih memahami tentang keunikan yoga yang diajarnya di sini. So Nit, I heard that you do a special kind of yoga here whereby you actually combine traditional Thai dance as well as yoga. Yes, I do the my yoga, we call alignment yoga. And then when we do the warm up, I mix with the Thai dance. Puan Nit katakan tarian tradisional Thai seakan-akan pergerakan yoga. Biasalah kan macam gini, pusing ke depan, ke belakang. Kerana beliau dulu kecil-kecil memang penari tarian tradisional. Jadi apa lagi, beliau pun gabungkanlah tarian tradisional dan juga yoga. But when the Thai dancing, they dance, look. Yes, good. Bila kita mulakan, mestilah mulakan dengan warm up dulu kan? Warm up itulah Puan Nit gabungkan tarian tradisional yang memusing, memutar dan pergerakan ni bagus untuk bahagian bahu kita. Bila saya buat pergerakan tu, rasa macam saya menari tarian piring. Yoga tarian Thai yang diajar oleh Nit tidak berunsurkan agama, tapi lebih kepada membetulkan postur dan keselarasan badan kita melalui pergerakan yang melonggarkan sendi, otot-otot dan melancarkan peredaran darah kita. Memang susah, bergetar seluruh badan saya. Tapi saya lihat kiri, kanan, semua steady aja. Walaupun mereka saya rasa umur mereka jauh lebih dewasa dari saya. Rasa macam malu pun ada. Hand high, yes. If heavy for you, move your hand up more. 1, 2, 3. Yeah, look slide up. Good.
boleh terbang lah. Memang saya boleh rasalah otot-otot di perut ni digunakan. Tapi, wah, rasa macam senang. Superman, Sim. I am stretching. Yes, good. Your hand on the floor. Turn your finger to your knee. Make the circle. Kalau banyak pakai komputer, pakai handphone, kita sering-seringlah buat ni. Boleh stretch tangan kita. Dah habis buat planking, dah penat, tangan ni dah sakit. Puan Nit pula suruh buat pose yang paling susah. Saya panggil pose tu pose tonggang terbalik. Kaki di atas, kepala di bawah. Saya pun buatlah, peganglah dengan cekalkan hati saya rasa kuat sangat tu. Saya pun buat. Tiba-tiba kaki saya dah dekat atas. Lepas tu sekejap lagi saya rasa kepala saya, dunia saya dah terbalik. Wah, saya dah terbalik. Hebatnya. Rupanya senang juga Sepanjang proses ni saya rasa kalau kita percaya pada diri kita tu boleh lakukan, kita bolehlah buat. Tapi kalau kita rasa kita tak boleh buat, tak bolehlah jadinya. Saya dah banyak cuba bermacam jenis yoga di bermacam negeri, tapi yoga di sini unik. Ia menggabungkan tradisi dan juga pergerakan yoga. Saya bagi cantik rating 4/5. Nanti kalau saya dah fleksibel, baru saya upkan jadi 5/5. Shopping time. Sepasang dengan baju saya. Hai guys. Getah rambut. Cantiknya. Oh, cantik. Panasnya dekat Chiang Mai ni. Panas-panas macam ni, rasa macam nak terjun aja dekat dalam sungai ni tau. Kenapa ketawa? Walaupun sungai ni nampak berlumpur, tapi lumpur tu bagus untuk kulit kita tau. Panas. Saya disyorkan untuk datang ke Puklon Spa ni kerana mereka memang terkenal dengan segala macam terapi dan juga rawatan yang menggunakan lumpur. Sebenarnya saya memang pernah lalui ataupun mengalami mud bath ataupun mandi lumpur ni, tetapi lumpur yang digunakan adalah lumpur dari gunung berapi. Jadi saya nak tengoklah apa perbezaan mandi lumpur di sini berbanding dengan yang saya pernah lalui. We use the raw material from the hot spring mud. Hot spring mud. Yes. I see. So what is so special about this hot spring mud? Puklon is number 3. The hot spring mud are more than a mineral. Example is calcium, bromide, potassium from detox skin and make skin feel fresh and white. And I heard it's anti-aging too. Yes. No wonder you're so pretty. Look so young. You always use the clone? Yes, 1 or 2 times per week. 1 or twice a week? Yes. Wow. Okay, I want to try this one. Saya diberitahu oleh Kunong yang rawatan spa saya ni hanya menggunakan 3 produk. Yang pertama adalah lumpur, yang kedua adalah minyak herba, yang ketiga adalah skrub campuran asam, kopi, madu dan kunyit. Langkah yang pertama, mereka harus sapukan lumpur di badan saya. Dah macam cat rumah hari raya badan saya. Cat warna kelabu asap. Rasa macam Permaisuri Raja. Ada 2 dayang-dayang tolong mengecat kaki saya. Malu. Bila mereka sapukan lumpur tu rasanya sejuk. Dalam bilik tu aircon sejuk, lumpur sejuk. Lepas tu sekejap lagi lumpur tu beku pula, kering di badan saya.
Sebenarnya ada cerita menarik di sebalik spa ni. Bapa kepada Kun Yai sebenarnya merupakan seorang pemandu pelancong waktu dahululah. Beliau membawa sekumpulan pelancong ni ke kawasan Mae Hong Son dan beliau diberitahu oleh orang-orang kampung bahawa di sana ada sebuah air mata air panas ni yang mempunyai lumpur yang dapat merawat segala macam penyakit. Jadi orang-orang kampung kalau sakit aja mereka akan mandi lumpur di situ. Kalau sakit aja mandi lumpur di situ. Dan kebetulan seorang ahli geologis daripada Perancis telah datang untuk kaji lumpur tu dan ternyata benar lumpur-lumpur tu memang kaya dengan segala macam nutrisi yang bagus untuk badan kita. Ni baru macam sumpah orang minyak. Tapi bukan watak orang minyak. Tapi orang lumpur. Orang lumpur. Tak boleh cakap. Sebab rasa tegang aja mulut saya ni. Setelah 15 minit, dah kering semua lumpur-lumpur di seluruh badan saya ni, mereka mula scrub. Mereka gunakan minyak herba dan juga scrub campuran mereka tu. Dan di sini semuanya menggunakan bahan 100% asli, tak ada bahan kimia. Jadi dia pun scrub. Saya boleh rasalah kulit saya memang amboi bersihnya. Bukan seorang yang scrub, 2 orang. Jadi ada 4 tangan yang membersihkan seluruh badan saya tu. Jadi bayangkanlah berapa bersihnya badan saya. Rawatan lumpur hari ini mengajar saya bahawa walaupun nama rawatan tu sama, mud bath, tapi lain negeri, lain cara, lain bahan. Jadi memang berbaloi lah saya datang ke sini untuk cuba mandi lumpur mereka. Saya suka sekali sebab setelah rawatan kulit saya ni rasa lebih tegang, lebih bersih, lebih lembut, lebih melembabkan. Saya bagi cantik rating 4/5. Tring! Sawadika, sir. Massage, Thai massage, sir. Very good. Foot massage, body massage, Thai massage. I can scratch you, sir. My hand good. Don't go, sir. Your body pain. Kalau dah sampai Thailand, memang tak sah kalau tak cuba Thai massage. Tapi kali ni, saya tak nak urut badan saya. Tapi saya nak belajar macam mana nak urut cara Thai. Thailand ni memang terkenal sangat dengan urutan tradisional mereka dan saya diberitahu di Chiang Mai ni ada seorang tukang urut yang bertaraf Maha Guru atau dalam bahasa Thailandnya Ajan. Ajan Sincai adalah seorang guru dan tukang urut yang terkenal di Thailand. Beliau pernah bekerja selama 37 tahun di Hospital University Suan Doc di Chiang Mai sebagai pakar terapi fizikal di bahagian pemulihan angin ahmar dan kelumpuhan. So Ajan Sincai, I want to know when and where did you learn the Thai massage? I learned Thai massage at School for the Bride in Bangkok. I learned because this course, when study finish, I can help people. Ajan Sincai ni mula belajar urut sejak 50 tahun lalu dan sekarang ni beliau mengajar urut pula kepada ramai anak-anak murid daripada semua pelosok dunia. Dan apa yang istimewanya Ajan Sincai ni adalah beliau seorang yang tiada daya penglihatan. Sebelum Ajan Sincai mulakan urutan, beliau tanyalah pada saya di manakah masalah kesakitan saya. Saya pun katalah di bahagian bahu, selalunya kejang-kejang otot. Beliau katakan, bagus saya tengah ada rasa sakit-sakit. Jadi bila beliau ajar tu, saya boleh cam macam mana cara yang betul. No problem, eh? Okay. I feel your neck. Okay. Yeah. No problem, no? Yeah. Good neck, Good neck. bad shoulder. Back shoulder. I just do on you here, nah. Okay.
We use forearm place Okay. on your trapezius. No pain. You will feel good pain. Okay. One. Bila beliau tekan tu sebenarnya memang rasa sakit, tapi sakit yang berbeza daripada semua Thai massage yang saya pernah lalui. The other side. You are right when you Oh. say your technique is not painful. I think Usually Thai massage when shoulder, ow. different. Ajan menggunakan berat badannya untuk menekan pada bahu saya. Kalau Thai massage yang biasa-biasa dekat luar sana, mereka gunakan kekuatan daripada lengan mereka sahaja ditekan-tekan sebab tu rasa sakit. Tapi kalau Ajan Sincai, tak. Dia rasa lembut tapi rasa pressure tu sedap. Dan kebetulan saya di situ kan, mestilah saya nak belajar dengan lebih mendalam. Jadi saya pun minta Ajar Sincai untuk mengajar saya cara-cara urutan lain di bahagian-bahagian lain di badan saya. Kita mulakan dengan di bahagian tangan. Kalau kita sakit-sakit tangan, beliau suruh saya picit, tarik. Picit, tarik. Picit, tarik. Picit tak payah nak kuat-kuat. Asalkan genggaman tu tegap. Lepas tu dah tekan, tarik. Macam tu. Lepas tu beliau juga mengajar cara kalau kita pening kepala. Tekan di bahagian mana? Di bahagian belakang ni. Dah tekan, genggam. Lepas tu tarik sampai rasa menggeletar. Squeeze and pull up. Oh. And vibration. No. Oh, wow. Hey. Ada pelbagai lagi teknik-teknik yang diajarkan oleh Ajan Sincai. Ada teknik mengetuk, menepuk, mencincang, menusuk dan yang umpama menggendang pun ada. Teknik-teknik ni dapat membantu melegakan otot-otot yang tegang. Saya sebenarnya rasa sangat beruntung dapat bertemu dengan Ajan Sincai untuk menuntut ilmu dengan beliau. Dan beliau ni saya rasa adalah seorang yang sangat berilmu, sangat baik dan tak lokek untuk menurunkan ilmunya pada semua anak-anak murid beliau. Termasuklah saya. Saya anak murid yang pertama dari Singapura tau. Saya suka sekali dengan pengalaman ni. Saya bagi cantik rating 5/5. Dan oleh kerana Ajan Sincai ni sangat baik orangnya, saya upkan lagi 6/5. Lepas tu bila saya berbual dengan dia, saya rasa macam tengah berbual dengan arwah yai saya. Saya upkan lagi 7/5. Best sangat. I love you Ajan Sincai. Kalau dah dekat Thailand ni, mestilah nak kena feel naik tuk-tuk. Hidung saya ni sebenarnya sensitif. Terutama sekali dengan pencemaran udara yang amat ketara di seluruh dunia, termasuklah di Chiang Mai ni. Kalau hidung saya tak tersumbat, pasti saya bersin-bersin. Sebab itulah saya kena beli spray air garam ni. Dan spray air garam ni dapat membersihkan hidung saya. Bukan tu je, dapat menyegarkan pernafasan saya. Bila hidung saya tersumbat dan bersin-bersin ni memang susah nak buat kerja. Jadi, saya pun buat keputusan untuk datang ke Relaxing Emotion Spa ni untuk rawatan Hello Therapy. Hello Therapy ni sebenarnya adalah satu rawatan yang menggunakan garam. Dan saya bertemu dengan Linato, iaitu suami kepada pemilik spa ni, yang beritahu saya makna perkataan hello tu sebenarnya maksudnya garam dalam bahasa Greek. Can you maybe share what is good about this halotherapy and my sinus?
because the salt, when the salt is micronized, very small particle, like for example the very dangerous smoke, like in Asia now. Pollution everywhere. The smoke can enter directly also in the blood, making many kind of sickness in our body. So what happens? When the salt enters, it makes a reaction to our body. And our body expels the salt. And together with the salt, you expel part of the smoke. So you clean your lungs, especially if you have some, for example, some allergies. Okay, you expel the particles that are bigger also, no? That make you allergic. Dan Renato katakan pada zaman dulu, pekerja-pekerja di dalam gua garam ni, mereka mempunyai pernafasan yang baik. Sebab itulah ia dijadikan satu terapi. Bila Renato beritahu saya yang saya akan jalani rawatan saya dalam gua garam ataupun salt cave, saya teringat sebenarnya saya pernah lalui rawatan dalam gua garam ni sewaktu saya di Singapura. Tapi waktu tu saya buat facial. Dan bila dah di Thailand ni, takkan saya nak buat facial je kan? Mestilah saya cuba Thai massage. Dapat dua kebaikan. Dalam gua garam dan juga dapat ditarik-tarik tangan saya nanti. Bila saya masuk aja bilik yang penuh dengan garam tu, dia macam seakan satu ketenangan yang saya tak dapat nak terangkan. Bila saya hidu udara dekat dalam tu, memang sangat memberikan saya satu tenaga yang berlainan. Lepas tu saya tanyalah sama ada garam-garam yang di tembok ataupun di lantai yang akan membantu pernafasan kita. Kita akan bernafas garam-garam tu ke tidak? Renato katakan tidak. Sebab garam-garam yang di tembok dan juga di lantai tu agak kasar untuk kita hidu. Jadi mereka akan spraykan aerosol ataupun micronized salt. Garam yang sangat halus. Barulah kita boleh hidu dan itulah yang akan membantu memperbaiki pernafasan kita. Hidu aja bau udara di dalam salt cave ni dah boleh buatkan saya tenang. Hilang segala sakit. Dan hidung saya yang tersumbat ni semua dah. Sementara badan saya diurut, tiba-tiba saya dengar psst, psst, psst. Rupa-rupanya ada seseorang sedang sembuhkan aerosol supaya saya dapat hidu. Ia akan membantu saluran pernafasan saya. Memang sedap sangatlah. Renato juga katakan, bila kita rasa tenang di dalam bilik tu, kita akan menghidu udara yang penuh. Dan itulah yang akan membantu lagi sistem pernafasan kita. Saya suka sekali pengalaman urutan Thai saya hari ini. Bukan sembarang-sembarang Thai massage tau. Saya dapat kebaikan 2 dalam 1. Saya suka sekali pengalaman yang sangat menakjubkan ni. Saya bagi cantik rating 4/5. Tapi kalau Renato ajar saya macam mana nak buat gua garam tu untuk saya kat Singapura nanti, saya akan upkan 5/5. Kita cuba nasib. Renato, maybe you can share with me how we make the salt cave so I can make my bedroom into a salt cave. Sebenarnya di Chiang Mai ni memang ramai orang-orang Islam. Jadi kalau nak cari makanan halal tu memang senanglah. Dan saya di sini untuk cuba satu hidangan yang dikatakan antara makanan yang tersedap di dunia. Hari ini saya bertemu dengan Hajar Radia, pemilik restoran Khao Soi Islam di Chiang Mai ni. Dan kedai ataupun restoran ni memang terkenal dengan hidangan Khao Soi mereka. Khao Soi ni adalah makanan tradisional seakan macam mi kari. ใช่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมที่สำหรับทำเครื่องแกงที่จะทำ
แกงเนื้อหรือแกงไก่ที่เอาไว้ทำข้าวซอยค่ะ Saya nampak ada rempah ratus ni. Bila saya bau macam rempah kari, ada ketumbar, jintan, macam rempah masala pun ada juga. ค่ะ เอาไปโคลกส่วนผสมทั้งหมดโคลกด้วยกัน แล้วก็นำไปผัดกับน้ำมัน This one we got tumis. Tumis. Wah, ni kalau saya dah pandai belajar kausoi ni, hari raya nanti orang datang rumah saya masakkan kausoi satu kuali besar macam ni. Ha. Oh, so it's the same noodle but this one fried. Ya. Okey. Puan Radia katakan ada dua cara untuk hidangkan khao soi ni. Yang pertama adalah dicampurkan dengan santan cair yang dimasak. Yang kedua adalah dicampurkan dengan air rebusan daging ataupun ayam. Terpulanglah pada tekak masing-masing nak yang mana. Tapi saya minta nak cuba dua-dua. So this is ready? Already. So I can try now. Sedap. Menyegarkan. Memang rasa dia macam kari dicampur dengan sup. Mari kita cuba hidangan yang dengan santan pula. Yang bersama dengan santan ni, rasa dia seakan-akan macam laksa tapi tanpa daun kesum. Boleh bayangkan tak? Satu pengalaman yang menarik, saya dapat belajar resepi baru daripada Chiang Mai. Terima kasih Puan Radia kerana kongsi rahsia. Okeylah, saya nak enjoy makan dulu. Jemput makan semua. Salah, jemput tengok semua. I'm ready to scrub the elephant. Yo! Satu lagi rahsia kecantikan wanita-wanita Thailand untuk mengekalkan bentuk badan yang langsing serta kulit awet muda adalah buah-buahan segar. Buah-buahan penuh dengan pelbagai vitamin dan mineral yang membantu melindungi tubuh kita daripada penyakit. Kulit manggis ni. Sayang. Sawadika. I want to buy but I only want the peel, the skin. No? Don't have? Tak ada pula. Kebanyakan orang buang kulit manggis ni. Tapi sebenarnya banyak tahu khasiatnya. Ni mana cukup? Don't have? Ni kak. Okay, never mind. Bye-bye. Setelah beberapa hari di Bandar Chiang Mai, saya kembara pula ke kawasan pegunungan. Di sini saya bertemu dengan Tanya untuk pelajari tentang faedah kulit manggis buat kecantikan luaran kita pula. So Tanya, I realized the Thai people love to use all kinds of tropical fruits in their beauty treatment, especially scrub, right? Right. So mangosteen is one of them. So mangosteen, they are called queen of tropical fruit. And they have xanthones, which is a kind of antioxidant.
So it's really good for the skin, protecting from sun damage and prevent premature aging as well for the skin. And they're also very high in vitamin C. This is the mangosteen fruit, and this is the rind and the peel. So the powder is actually made from the peel and the rind. And they dried it, and then they pulsed it into a powder. So it's a very fine powder. So this scrub actually is quite a soft scrub, so it's great for people with sensitive skin or if they have redness or more dry skin, because we also mix it with honey and yogurt as well. So it's a quite a moisturizing type of body scrub. Sounds good. You know what? My legs are so dry. I think this scrub, I really need this. Can I have some foot scrub? Yes, of course. Okay. All right, let's go. Okay. Aroma scrub manggis ni memang sedap. Ada bau tairu, bau manis daripada manggis, lepas tu ada madu. Tapi bila saya lihat kaki saya ni, dia dah macam tengah marinate kepak ayam. Very nice. Sedap. Bukan je scrub, dia kasih package dengan urut sekali. Dah sental kaki ni, lepas tu diurut pula. Sedap betul, lega otot-otot saya yang tegang di tapak kaki ni. Macam ni barulah saya boleh sambung pengembaraan saya. Menarik sungguh skrub kulit manggis ni. Saya bagi cantik rating 3.5/5. Selama 5 musim cantik detektif, saya dah cuba bermacam-macam jenis skrub kecantikan untuk manusia. Tapi kali ni saya nak menyaksikan skrub untuk gajah pula. Sawadee-krap. I'm Huda. I'm Nikki. Nice to meet you. Nice to meet you too, Nikki. Yeah, so today I'm gonna bring you to meet the elephant. Yes, of course, I'm ready. Taman Gajah Metang ditubuhkan pada tahun 1996 oleh Puan Lek Chai Lek yang terkenal dengan advokasi kebajikan gajah di Thailand. Setelah melihat gajah-gajah yang terjebak dalam perdagangan pembalakan haram, beliau membuat keputusan untuk mempertingkatkan penjagaan dan kebajikan haiwan tersebut di Thailand. Hari ini saya berkesempatan untuk menjadi seorang penjaga gajah dan pelajari cara-cara untuk menjaga gajah-gajah di sini. Sawadee-krap. Gelojol kau nanti kasih habis yang tu dulu. Macam ahli terapi di spa kan? Bila kita dah siap pakai uniform, mestilah nak kena siapkan perkakas dan bahan-bahan rawatan. Kali ni, baru scrub untuk gajah pula. Saya diberitahu sebelum kita nak mandikan gajah, kita kena siapkan kayu ni. Kayu ni lah yang akan membersihkan kulit-kulit gajah tu. Bau dia sebiji macam isi kelapa. Wangi. Okay, I'm ready to scrub the elephant. Okay. Her skin is so sticky, so you can scrub like this. Yes. What scrub is this? See, so dirty. It's from the snapbox bean tree. Yeah, the biggest one inside the forest. So why is it good for the elephant skin? This is good for help them to protect them from the sun and also to protect them from the mosquito. Tengok tu, kebaikan scrub untuk gajah. Bukan aja scrub badan untuk manusia bagus untuk kecantikan tau. Untuk gajah juga. Snuff box bean ni bagus nanti. Bagus untuk tahan mereka daripada panas matahari. Jauhkan nyamuk-nyamuk daripada mereka. Dan juga membersihkan kulit mereka. Mana nak dapat? 3 dalam 1 tau. Sunblock, mosquito repellent, sabun. Tengok bila kita gosok-gosok macam ni. Bila kita gosok-gosok,
Buih sabun pun keluar. Barulah boleh bersih kulit gajah-gajah ni. Banyak daki ni. Mandai. Barulah bersih. Saya betul-betul tabik hormat dengan semangat orang Thailand yang sangat prihatin terhadap penjagaan gajah di sini. Ini satu pengalaman yang saya benar-benar tidak akan lupakan. Okey. Bye-bye. Thank you. Dalam perjalanan keluar dari Taman Gajah, saya dan Nikki ternampak seorang wanita di tepi sungai. That lady is so colourful. Is she from one of the tribes here? Yes. Oh. She from the Lisu tribe. Sawadika. Berbanding dengan wanita suku kaum Karen yang berleher panjang, wanita Lisu terkenal di kalangan suku kaum Thai dengan tunik berwarna terang mereka serta sarban yang berjumbai di kepala. May I know what is the meaning behind your metal vest? เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าเจาะจงเฉพาะเป็นเรียกว่าลีซู They try to make it the unique one and different from the other tribe. Oh, even her headgear is so unique. Any meaning behind that frill? เป็นเอกลักษณ์ของลีซูอย่างเงี้ย She said that it's made like it's so more beautiful. Oh, I like everything beautiful. Does she have any extra? I want to try on the outfit. Okay. Pakaian wanita Lisu ni memang menonjolkan ciri-ciri kecantikan dan keayuan mereka. Tengoklah kerumitan sulaman dan aksesoris mereka. Saya rasa macam saya sedang bersaing dalam pertandingan Ratu Cantik. Macam mana? Saya pas tak jadi wanita Lisu? Walaupun ini adalah kali kedua saya datang ke Chiang Mai untuk pengembaraan cantik detektif saya, tapi ternyata masih banyak lagi rahsia kecantikan di sini. Daripada wanita-wanita moden di kota Chiang Mai hinggalah wanita-wanita asli di kawasan pergunungan di sini. Saya akan tinggalkan Chiang Mai dengan kenangan-kenangan baru. Kop Kun Thailand, liao pop kan mai naka. Bye. This is not beauty is pain. This is beauty is torture. Air mata saya tak stop meleleh.